lembu. Okay, kita turun tengok calf pen. Anak lembu. Ini pokok bunga matahari ke apa ni? Oh, yang semalam tu, yang alat semalam tu. Sunflower, betul lah, sunflower. Okay, pun tempat gambar juga ramai sini. Lili. Bagi makan lembu. So kena ambil tiket RM2. Satu rumput, satu susu pun RM2. Tengoklah. Lapar sungguh. Kelaparan. Semua ni lapar. Tengok tu dah lapar sungguh. Berebut-rebut. Dah habis. Ada lagi habiskan. Puak. Allah. Sedap ni. Oh Rabbi karim. Jom. Ini pun boleh juga. Sama juga bagi menyusu. Okey. Pegang-pegang pun boleh. Ini semua ada nama-nama dia. Oh, ni kambing. Carloneto Bentley yang mana satu ni. Oh, dia punya lapar sungguh. Tak ada. Saya tak ada. Sorry, saya tak ada. Kambing. Tu yang si Ni. Bukan anaknya bapaknya. Okey. Sehari saya tak ada makanan lah. Saya tak ada lah. Makanan. Boleh atas kata. Otor pun ada sini. Nama otor pun ada. So ni nampak dah berusia sikit ni. Okey. Eliano. Okey, semua lapar ni. Mido. Kid Rock. I got this. Okey. Apa lagi yang ada? Kita boleh ambil info sini. Dengan nama dia, corner dia tu. Nama dia sekali. So, datang sini.